شنو نسوي؟ مشتولة شang baik hamtip Pesan mak aku kat notis. Ôi tụ piu đây của giải lận. Ni botak. Joshua, komm steig! 1, 2, 3. Go. Please start on YouTube. Dohthad tu? Dohthad rồi. Dohthad. This is my first time. Ni sibuk tak put. Nice, Dohthad dia. Katakan dia tak, menang tak pun use tari bang kalau sedap sosok. She use with the hand. What is your area of expertise? Salt and pepper. Salt and pepper. Seasoning very important. Di bro jangan ni matat bidang ot ni ka. Smoke pot. Dah Sniang thad. Thì ngắm tiếp in set cái thằng ba thì gini biết sẽ gini ki jenak vi một bạn ai mình set ini. Ni macam bam evening snack ni dia macam tek po. Mendai kerja. Pasar ini naik. Saturday night. Lojo tu. Tôi mình tất cả quát nữa, biết rõ sao. Ini man. Tự vui mà. What I do is I mix Sniang. Sniang feels like really good, but yeah. So I mix it with budak ramen. Budak. So I mix both the ramen. people with like som ta mix back. Budak curry but Sniang. Two ingredients, the herbs and spices have I the dog. The seasoning and the flavoring, to the meat. Add the seasoning and the flavoring to the meat. Chúng ta sử dụng này cả yêu. Dài. Sọp luôn cái này mà. Đây là thập sang này con đó. Smoked pork. Sniang thad ni. Kan jeruk dari ni teh. Mam jatuh itu sebentar. Tak ada sudah baik kan? Tak ada sudah baik kan? Sambal apa di tab ini tambah matat dah lek ki magic ni. Magic soft hands. Ngapa teram ko teram ko tu kado ngabo separately. Ngap Ramen noodles. Baru masuk tapi noodles pun ba like you know it'll absorb the water then right after that he tap no dough that sauce and stuff. Nice. Looking forward mo. Matat bagian bam ni. Tu macam matat. Nating shui ram. Ini bam sini mo. Mana yang ada umja. Jai. Sak. Hey, honey.
Sung wei. Laman naman dulu. Kamat dah mana-mana kadang. Masuk dah. Last uni ni nyan uni ni tu. Kalau dengan bau Q ni. Ni ya lek ni siap banget. Berapa nak tak? Oh, ladat. Something. Dan poison ni ke? Ni rupa kuat. Kuat dia nak salah. Bengi. Bro, kita siap lalang kita sendok dia. Nak siang. Kau boleh cuba lah. Ni best produk taksi mah. Best lah. Nice. Had a good meal. Kyrdem som. Ada som, ada ajak so lah. Warna ada ajak so, som. Songkam ta relax. Ani sulok pejak dia. Ani so. Biang ah. Subang mah. Man. Tangan shake kat tu. Terus sekenduk pat mah. Mah. Bro. Siap mah. Nice bro, terus sekenduk mah. Bye, good night bro. Cheers bro. Good night.